Baru-baru ni aku ada beli kamera, tapi kamera ni sebenarnya second hand punya. So aku nak share kepada korang tips nak beli kamera second hand. Hello guys, welcome back to my channel. Nama aku Azrul. Kepada yang masih lagi setia kat channel ni, thank you so much. Dan kepada yang masih lagi baru, please do subscribe. Kalau korang ikut aku punya IG, aku pernah share story which is aku dah jual kamera Nikon aku yang lama. So kamera Nikon aku yang lama tu adalah Nikon D600. So hari ni aku nak share kepada korang iaitu Nikon D750. Tapi aku sebenarnya bukan nak share sangat pasal Nikon D750, tetapi aku nak share kepada korang tentang macam mana korang nak check ataupun nak periksa kamera yang second hand tu. So sebelum korang beli, korang kena check dulu kan, sama ada okey ke tak okey ke, apa yang kita kena check dan apa yang kita kena tahu. So sebelum korang beli, make sure korang kena tahu beberapa item untuk korang check sebelum korang beli. Okay? Biasanya korang kalau nak beli kamera, korang mesti cari dekat Facebook, Carousel, Mudah, ataupun senang cerita korang boleh pergi ke Berjaya Mega Mall. Berjaya Mega Mall tu kat Kuantan. Kat Berjaya Times Square which is dekat KL tu. So dekat sana lagi banyak barang kamera. So which is kamera, DSLR dan macam-macam lagi equipment yang lain. So korang boleh je pergi direct jumpa kat sana. Tetapi kita tahu ke sebenarnya apa yang kita nak kena check, dan adakah kita patut dengar daripada penjual tu bulat-bulat sama ada dia kata ini okey apa semua kan. So kali ni aku nak share lah kepada korang. Okay, so macam aku cakap tadi, memang korang dah jumpa, sebagai contoh lah, korang jumpa di dalam Facebook, Carousel ataupun Mudah, make sure korang boleh jumpa dengan diorang, sebab korang kena check kamera tu sama ada okey atau tak okey. Yang pertama sekali, korang kena tahu sama ada kamera ni berfungsi dengan baik atau tak. Berfungsi yang baik macam mana? Sebagai contoh, bila korang tekan on dekat sini, and then dekat sini dia keluar okey, sebagai contoh. Right, yang penting adalah dekat sini korang boleh nampak lah semuanya dekat meter ni semuanya okey. Okay, sebagai contoh, shutter speed, aperture, dia punya ISO semuanya keluar. Okey, dia bergantung kepada body lah, jenis body, Canon ke Nikon ke atau apa-apa, ataupun mirrorless. Make sure sebelum korang beli tu dia keluar lah semua function tu. Okey, tak adalah tiba-tiba bila korang tengah tengok kenapa shutter ni tak keluar ataupun ISO ni hilang ke, dia punya huruf ke apa kan. So itu adalah salah satu orang kata apa, failure lah. Okay, yang kedua, korang kena test menggunakan lens ni. Sebagai contoh, kalau korang pergi dekat kedai ke ataupun jumpa orang, make sure korang kena test dengan lens. So tak kisahlah lens apa, make sure lens yang orang kata apa, yang sesuai lah. Janganlah korang nak beli body Nikon tapi guna lens Canon. Tak boleh lah macam tu kan. And then bila korang dah attach lens korang, so korang kena test lah sama ada okey ke tak okey kan. And then sebagai contoh, kita test ambil gambar sama ada okey ataupun tak okey. Okay, alright, kita test dulu, ambil gambar. So bila korang dah snap gambar tu, make sure korang tahulah setting dia okey ke tak okey kan. Macam white balance apa semua tu, aku rasa itu memang normal lah. Memang jarang berlaku failure dari segi tak boleh setting white balance ke, tak boleh setting ISO ke. Tu aku rasa jarang lah ada problem setahu aku. And then bila korang dah snap, make sure gambar yang korang shoot tu focusing dia terbaik. That's why aku suruh korang attach lens. So kalau boleh attach lens yang aperture yang paling besar. Sebagai contoh 50mm 1.4, 1.8. Senang cerita lah, yang paling besar yang korang ada. Okay, sebagai contoh aku ada 50mm 1.4, and then aku akan cuba test shoot, and then aku akan test dia punya focusing okey ke ataupun tak. Okay, macam mana kita nak tahu sama ada yang kita snap tu fokus betul ataupun tak? Masa korang snap gambar dekat dalam ni, dalam fokus tu, so korang make sure dekat mana korang fokus, and then korang ingat, and then dekat gallery ataupun view dia ni, korang kena ingat balik dekat mana yang korang dah fokus, and then korang just check balik sama ada dia sharp ataupun tak. Biasanya kalau tak sharp, sebagai contoh focusing dia lari,
biasanya kamera tu kena buat calibration. So dari segi focusing, calibration lah. So dekat situ korang boleh je cari, biasanya ada je yang buat servis kamera punya focus calibrate. So yang tu lain cerita lah. Tapi biasanya kalau kamera itu tak ada masalah, focusing pun memang tak ada masalah lah. And then yang ketiga bagi aku adalah fungus ataupun sensor kamera tu kotor ataupun tidak. Okey, sebagai contoh sebelum ni aku dah share kepada korang satu video yang sebelum ni aku dah tunjuk kepada korang macam mana kita nak check sensor kamera kita ni kotor ataupun tidak. So senang cerita je, paling senang iaitu korang just gelapkan gambar. Lepas tu korang snap je dekat mana-mana. So dekat sini bila korang dah snap gambar and then korang tengok gambar tu, kalau ada bintik hitam, so bermaksud ada kekotoran lah dekat sensor kamera korang. So kalau macam tu korang boleh nego lagi lah dengan seller tu sama ada nak kurangkan harga boleh ke ataupun tak kan. Sebabnya kalau korang nak pergi buat servis untuk cuci sensor kamera tu lebih kurang RM50, RM100 lebih kurang macam tu. Actually sebenarnya korang boleh buat sendiri lah. Korang boleh tengok video yang lama aku dah share kepada korang macam mana korang nak check sensor kamera kita kotor ataupun macam mana kita nak cuci sensor kamera tu. Kalau ikutkan video sebelum ni aku dah tunjukkan, tetapi kali ni aku tunjukkan lagi. And then yang paling senangnya sebenarnya caranya adalah macam ni. So korang bukakan lens and then korang pergi dekat shutter speed, korang mainkan dia lebih kurang 3 saat ataupun 6 saat lebih kurang macam tu. And then korang duduk di bawah lampu, sebagai contoh ni lampu kan. Okay, ni lampu sebab dalam studio. Korang just klik and then korang tengok sendiri je. Okay, lebih kurang macam tu. Okay, korang tengok dekat dalam tu. Okay, so sekali lagi korang boleh tengok. Okay, ada perubahan dekat dalam ni kan. Dia ada keluar. Bukan keluar lah, dia macam dia ada buka. So boleh tengok sensor tu sama ada kotor ataupun tak. So kalau nak tahu kotor tu biasanya dia ada macam dot ataupun habuk. So bermaksud situ ada kotor lah. So sekarang dah masuk tip yang keempat kan. So aku pun dah tak berapa ingat lah. Actually aku just share je apa yang aku tahu. And then yang lain adalah paling simple lah sebenarnya. Yang ni tak berapa penting bagi aku, tapi ada sesetengah orang agak penting, iaitu dia punya bentuk ataupun kecantikan kamera ni lah. Okay, sama ada dia ada cala ke ataupun senang cerita dia ada kemik ke ataupun pecah skrin ke apa. So korang kena check. So masa yang aku beli tu dia ada scratches lah sikit dekat bahagian sini, tapi bagi aku tak ada masalah scratches ni sebab bagi aku tak berapa penting pun. Sebab dekat kawasan ni juga yang bahagian tepi dekat ujung ni, sebenarnya scratches ni memang selalu akan berlaku. Sebabnya aku pernah pakai kamera kan. So aku tahulah kenapa. Sebab biasanya kalau owner lama ataupun seller yang lama tu, dia pakai macam contoh dia pakai macam ni. So biasanya benda ni kamera akan terhuyuh hayang kan. So dia akan mudah kena dekat pintu. So that's why dia ada scratches lah. Okay. Dan tips yang lain adalah sama ada dia punya memory card ni. Sebagai contoh aku sekarang pakai Nikon D750. So dua-dua card slot ni function ataupun tidak. So that's why aku kena test lah sama ada card slot yang pertama dan card slot yang kedua ni function ataupun tidak. Tips yang ke-6 kot. Okay, tips yang ke-6 iaitu dia punya flash. Okay, biasanya flash ni korang boleh test menggunakan flash korang ataupun senang cerita minta seller tu ada tak flash ke apa, korang test dekat sini. Biasanya untuk flash ni jarang rosak lah. Bila rosak pun bila terjatuh dan benda ni tercabut, itu memang akan rosak lah. Dan masa aku test tu, aku just test and then keluar cahaya, dia boleh connect kamera dengan flash tu, itu pun dah cukup bagi aku. And then yang lain adalah bila korang ni jenis yang suka main live view, so make sure korang kena test lah live view ni dia okey ke, tak okey ke. Kalau tak okey, and then biasanya kalau tak okey ni dia tak keluar lah senang cerita. Okay, make sure kalau korang dah ambil gambar and then korang tengok gambar tu, sebagai contoh kalau aku tengok dekat sini, okay, make sure dekat sekeliling ni screen tu tak ada vignette. Vignette ni maksudnya dia ada
kehitaman lah kat sekeliling gambar tu. Kalau jadi macam tu, so maksudnya skrin tu dah tak lama lah. Memang mungkin beberapa kali lagi korang shoot ke, mungkin kena tukar skrin tu. So kalau tukar skrin tu memang mahal lah. Okay, tips yang mungkin 7. So korang kena tahu shutter count dia. Video yang sebelum ni aku dah share kepada korang macam mana korang nak check shutter count dia. Okay, so shutter count ni sebenarnya sangat general lah, which is bila korang nak beli kamera tu, biasanya seller tu akan letakkan shutter count dia berapa untuk body ni. So dekat situ actually korang dah tahulah. Kebiasaan satu body ni dia boleh pergi sampai 150,000 count dia, shutter count dia, ataupun mungkin 200 ataupun 300 mengikut body ataupun model tu lah. So, tips yang ke-8 lebih kurang macam tu. So korang, kalau korang rasa dah yakin dengan kamera korang tu, yang korang nak beli tu, rasanya tak ada masalah ataupun memang berminat betul nak beli, so make sure korang kena tanya dia ada warranty ataupun tak. Biasanya kalau seller yang macam kita jumpa dalam Facebook, mudah.com apa semua tu kan, biasanya dia orang tak ada warranty. Tetapi kalau betul kamera tu tak ada rosak ataupun failure ke apa semua, so biasanya dia akan berani bagi warranty selama 1 minggu. Biasanya macam tu. Tetapi kalau kedai biasa pun dia akan bagi 1 minggu ataupun 1 bulan. Sekiranya kalau tiba-tiba dia cakap oh ini tak ada warranty lah, maksudnya kita beli hari tu habis terus warranty daripada dia, so biasanya benda tu akan ada fishy sikit lah. So fishy ni macam mana? Maksudnya mungkin kamera tu problem and then dia just nak jual je murah apa semua, cakap je tak ada problem apa semua. So biasanya kalau macam ni, hati-hati. Okay guys, aku sebagai fotografer itu je yang aku nak check sebenarnya. And then yang lain tu aku tak berapa check lah ataupun periksa sangat, sebab item-item yang lain lebih kepada video lah. So kepada korang yang jenis seorang videographer, aku rasa memang korang kena check dia punya mic, and then dia punya HDMI, dan juga dia punya button record. Record punya button ni. So korang boleh check dekat sana. And then kalau okey, barulah berpuas hati apa semua, barulah beli. Okay guys, lupa pula satu lagi iaitu korang kena check, iaitu mode burst. So mode burst ni paling senang lah untuk kita nak check sama ada shutter kita ni okey ataupun tak. So sebagai contoh, korang pergi dekat mode burst ni, and then korang just okay, and then korang boleh test. So sekiranya tak ada sangkut and then bunyi pun kita dah tahu okey apa semua. So senang cerita lah, memang kamera tu dah okey lah. Aku dah share kepada korang tentang macam mana korang nak tengok kamera second hand ni ataupun third hand, fourth hand macam tu lah. Senang cerita, bukan kamera yang baru. So aku dah bagi tips kepada korang. Okay guys, so itu saja yang aku nak share kepada korang tentang macam mana kita nak check kamera yang second hand ni. Kepada korang, kalau rasa ada lagi item yang patut dicek ataupun periksa, korang boleh je drop komen dekat bawah tu, and then kita boleh baca and then kita share kepada orang lain. Okay, so aku rasa itu saja yang aku nak share, and then aku Azrul daripada Kesan, dan jangan lupa untuk tekan subscribe punya button dekat bawah tu, and then see you guys in next video. Bye.